بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd Alhamdulillah Sekali lagi kita memanjakan orang-orang yang tidak beriman, dan orang-orang yang beriman, dan orang-orang yang tidak beriman, dan orang-orang yang beriman, dan orang-orang yang tidak beriman, dan orang-orang yang beriman, dan orang-orang yang tidak beriman, dan orang-orang yang beriman, dan orang-orang yang tidak beriman, dan orang-orang yang beriman, dan orang-orang yang tidak beriman, dan orang-orang yang beriman, dan orang-orang yang tidak beriman, dan tinggi syukur tidak Allah Subhanahu orang orang yang beriman dan orang orang yang tidak bersama dan orang orang yang beriman pengajian kita secara online dan menggunakan kitab Hidayatul Sibyan Fi uh, Ma'rifatil Islam Wal Iman Karangan Tuan Husin Kedah khusus membincangkan tentang ibadah puasa yang mana insyaAllah sekiranya dipanjangkan usia oleh Allah Subhanahu SWT uh, lebih kurang sebulan lagi kita akan menyambut ibadah uh, puasa insyaAllah dan kita akan mula berpuasa jadi uh, sebagaimana yang kita sebutkan malam tadi kita akan sambung kepada kitab Yesus Sibian dan mungkin malam ni adalah pengajian yang terakhirlah eh uh, siri untuk bab puasa ni kerana dah hampir tamat cuma mungkin boleh kita bincanglah untuk menghabiskan uh, tempoh berkurung ni uh, di rumah ni PKP ni selama beberapa hari lagi a uh, mungkin berapa hari lagi ya eh? uh, sampai 14 bulan kan uh, jadi lama-lama lagi tu mungkin kita boleh bincangkan untuk baca kitab lain ke apa sebagainya selepas daripada inilah cuma untuk malam ni kerana kita di dalam hidatul subyan bab puasa dia ringkas je tak tak panjang uh, jadi mungkin malam ni ke sisi terakhir lah uh, tentang ibadah puasa ni ya eh? insyaallah jadi sebagaimana yang kita sebut pada malam tadi yang saya sebut pada malam tadi insyaallah kita akan sambung kepada syarat membolehkan membuka puasa. Syarat membolehkan membuka puasa. Pada muka surat 172 dalam edisi uh, rumi ini muka surat 172. Jadi kata pengarang rahimahullahu taala masalah tiada harus yang ini haram tiada harus yang ini haram ini kita keadaan okay, kita belajar kitab jawi lama bila dia guna kalimah tiada harus ini bermakna haram jadi tiada harus yang ini haram membuka puasa bagi umpama orang yang potong padi dan orang menggali tanah dan orang tanam padi dan umpamanya melainkan enam syarat Malam ni dia nak bincangkan apa yang saya sebutkan secara mukadimah pada malam tadi tentang orang yang bekerja penat. Kerjanya penat, kerjanya kerja berat. Misal yang dibawa di sini itu orang yang potong padi. Padi dah masak menguning dia potong dan dia nak uh, tu, uh, nak ni uh, orang kata nak nak apa panggil? Uh, nak banting padi tu. Kalau di Kelantan dia panggil pukul padi Tapi sekarang kita pakai jentera Itu mungkin uh, sudah berbeza sikit lah Contoh yang lain dia bawa sini Orang yang uh, menggali tanah Orang yang tanam padi Orang yang nak uh, tanam padi Dan juga orang yang kerja yang berat yang lain lah Buat bangunan dan sebagainya Macam situasi kita hari ni buat bangunan Mungkin kita boleh kiaskan benda ini Kepada situasi kita sekarang Uh, situasi Doktor-doktor yang berada di hospital Sekarang ni Yang melakukan uh, Orang kata frontliner Yang duduk di bahagian depan uh, Menjaga pesakit Covid coronavirus ini Dan sebagainya yang memerlukan Tenaga yang banyak dan sebagainya Yang tak boleh ditinggalkan Tak boleh di uh, Orang kata dianjak Waktu uh, Apa dianjak waktu untuk uh, apa orang panggil uruskan pesakit-pesakit ini dan sebagainya. Jadi sekarang ni kita nak bincangkan adakah seorang itu boleh tak boleh? Jadi dia kata tidak boleh melainkan dengan enam syarat. Kalau ada enam syarat ni boleh dia buka puasa. Bagi orang yang kerja berat macam ni contoh yang dibawa contoh macam ni iaitu orang yang potong padi, orang gali tanah, orang yang tanam padi dan dan seumpamanya. Baik. Jadi apa enam syarat itu yang membolehkan orang yang kerja berat, orang yang kerja penat untuk buka puasa? Syarat yang pertama, bahawa tiada dapat ditakhirkan kerjanya itu kepada bulan syawal. Maksudnya kerja yang dia nak buat itu, dia tak boleh lewatkan. Dia tak boleh tangguhkan sampai masuk bulan syawal. Kalau kerja yang dia, dia buat itu boleh ditangguhkan sampai bulan syawal, maka kerja itu, apa benda puasanya itu tidak boleh dibuka. Sebagai contoh mungkin dia buat rumahnya sendiri. Dia dia tukar rumah dan dia buat rumahnya sendiri. Jadi dia buat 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 dia penat. Dia nak buka puasa. Sedangkan rumahnya itu boleh ditangguhkan dibuat sampai ke bulan Syawal, tidak ada masalah. Kerana rumahnya sendiri bukan dia kerja buat rumah dengan rumah dengan orang lain. Maka pada waktu itu dia tidak boleh membuka puasa. Sebab apa? Sebab kerjanya itu boleh dilewatkan, boleh ditangguhkan ke bulan selepas daripada bulan Ramadan. Tetapi kalau kes yang dibawa macam ni, contoh yang dibawa contoh tadi, iaitu orang yang nak potong padi. Jadi padinya dah masak menguning. Kalau dia tak potong, akan rosak padinya. Jadi dia terpaksa potong sekarang. Dalam waktu bulan Ramadan ini. Jadi bila dia potong pada waktu bulan Ramadan ini, tiba-tiba penat tak larat, boleh dia buka puasa. Kenapa? Kerana kerjanya itu tidak boleh ditangguhkan ke bulan yang ya selepas daripada bulan Ramadan. Itu satu syarat yang pertama. Syarat yang kedua, bahawa tiada dapat dikerja akan dia pada malam. Atau dapat dikerja akan dia pada malam, tetapi tiada memadai. Maka membawa kepada binasa. Syarat yang kedua, kerja yang dia buat itu tak boleh dibuat pada waktu malam. Kalau kerja yang dia buat itu boleh buat pada waktu malam. Contohnya, tuai padi. Tuai padi tadi boleh buat, boleh dibuat di waktu malam. Ha, okay. Jadi maknanya dia tak dia tak uh, mana tak semestinya buat di siang, dia boleh buat benda itu pada waktu malam. Tiba-tiba dia buat pada waktu siang. Dan dia penat, dia nak buka puasa. Boleh atau tidak? Tidak boleh Kerana kerjanya itu boleh dibuat pada waktu malam Melainkan kerja itu tak boleh dibuat Waktu malam, contohnya Dia berada di kampung Dia nak potong padi waktu malam Elektrik tak ada Gelap Dan menakutkan Dan membahayakan dan sebagainya, macam-macam lah Pada waktu itu Boleh lah dia buka puasa Kenapa? Kerana cukup syarat yang kedua Tapi itu baru dua syarat baru Ada empat lagi syarat yang ketiga bahawa masyakah atasnya puasa. Akan sebagai masyakah yang tiada tanggung pada adat. Masyakah di mana sulit, sukar. Maksudnya kalau dia puasa dia menghadapi kesulitan dan kesukaran yang tidak dapat ditanggung oleh orang biasa pada adat. Maknanya, letih sangatlah. Makna kebiasaan orang dia tak boleh tanggung dah keletihan yang sangat macam tu. Tapi kalau setakat letih-letih biasa itu, itu tak boleh buka puasa lagi. Itu maknanya memang terlampau letih. Okay, syarat yang ketiga. Tapi kalau dia setakat letih saja, letih biasa-biasa saja, puasa memang semua orang letih. Tapi letih yang itu biasa-biasa saja. Maka pada waktu itu, tidak tidak boleh buka puasa. Syarat yang keempat. Bahawa berniat akan puasa pada malam. Padahal berpagi-pagi ia puasa. Maka jangan ia buka melainkan apabila hasil masyakah dan uzur. Syarat yang keempat, dia kena niat juga puasa pada waktu malam. Malam, dia niat puasa. Saja aku puasa sehari bulan Ramadan, fardu ataku Allah Ta'ala. Jadi dia tak boleh tinggal terus niat. Kemudian dia kena puasa dulu. Sekerat. Puasalah. Kemudian dia masuk kerja dia tadi. Dia Sampailah penat-penat betul dah tak boleh larat, barulah dia buka puasa. Bukannya daripada pagi dia boleh terus makan dan sebagainya. Tak boleh macam tu. Mana bila dia dah capai kepenatan yang maksimum yang dia dah tak boleh, barulah dia boleh buka puasa. Yang kelima, bawa berniat dia akan tarakhus dengan membukanya itu. Maksudnya masa dia buka puasa tadi, dia niat dalam hati dia tarakhus. Apa makna tarakhus? Mengambil rukhsah, mengambil keringanan syarak yang dibenarkan oleh syarak. Maknanya kalau dia buka puasa tanpa dia ada tahu dia tanpa dia tahu bahawa syarak, bahawa agama ni memberi keringanan kepada dia untuk buka puasa, dia buka puasa je. Dia buka puasa tanpa dia tahu bahawa ada dalam agama membenarkan dia buka puasa. Maka pada waktu itu haram. Sebab tu sebab apa? Sebab dia talabbus bi ibadati fasidah. Dia telah melakukan satu ibadat yang fasid, yang batal. Dalam keadaan dia tak tahu. Tapi kalau dia tahu bahawasanya dia memang cukup syarat untuk buka puasa, kemudian dia buka puasa, itu baru sah. Jadi dia nak tahu macam mana? Dia kena ada ilmu. Dengan ada ilmu itu barulah dia boleh niat tarakhus bahawasanya dia ambil ruhsah, keringanan. Dia ambil ruhsah, dan keringanan. Okey, ha. jadi setiap keringanan yang kita nak buat, nak tinggalkan puasa mesti kita niat. Ha. Contoh kita musafir. Bila kita musafir, kita tak nak buka puasa. Kita eh, tak nak puasa, kita nak buka puasa. Kita nak buka puasa itu mesti kita niat tarakhus, iaitu mengambil rukhsah. Dan kita buka saja kita tak niat dalam hati kita, kita rukhsah, mengambil rukhsah. Rusuhan ni bahasa Melayunya keringanan yang diberikan oleh syarak Kepada kita Dan yang terakhir Iaitu bahawa jangan kosat ia Jangan niat ia dengan kerjanya itu Bagi kerana hendak membuka puasa Maksudnya Jangan dia niat Dia kerja tu Untuk mengelakkan daripada buka puasa ha, Macam ni tak boleh buka puasa ha, Saja-saja Memang Memang niat dia kerja tu dalam hati dia. Dia niat kerja itu kerana apa? Kerana dia nak buka puasa. Ha, ini maknanya orang sengaja mencari helah. Pada waktu itu dia tak boleh buka puasa. Pada siang hari, dalam keadaan dia penat sekalipun, dia tak boleh buka puasa. Jadi ini enam syarat. Jadi Islam ni, contoh semua, bukanlah agama yang keras. Bukanlah agama yang uh, tak ada fleksibel. Dia ada fleksibel. Jadi ada waktu-waktu orang ini boleh dibenarkan untuk berbuka puasa. Mungkin saudara-saudara yang mendengar siaran ataupun live ini memikirkan dan berkata, "Ish. Ala, tak akan kerana kerja nak buka puasa dan sebagainya." Tetapi tuan-tuan semua, agama ni semua bukan untuk kita saja. Agama ni untuk semua orang. Dan manusia ni berbeza-beza. Ada yang senang, ada yang susah. Ada yang kaya, ada orang miskin. Ada orang yang selesa, ada orang yang tak selesa. Hidup selesa, hidup tak selesa. Dan macam-macam. Jadi, bagi orang yang kehidupan mereka, pendapatan mereka senang dan sebagainya. Kerja mereka senang. Alhamdulillah. Bagi orang yang kerja mereka susah dan sebagainya. Jadi, Islam bagi keringanan kepada mereka dalam bab ibadat. Maka, tidaklah uh, se orang kata se rigid sekeras uh, sampai tidak ada fleksibel dalam urusan agama. Okey, uh, itulah. Jadi kata dia lagi, maka apabila ia dapat segala syarat yang enam ini, bila dia ada syarat enam ini, maka haruslah, yakni bolehlah ia buka puasa sama ada pekerjaan itu bagi dirinya. Kalau ada yang cukup syarat ini, dia boleh buka puasa. Ha, jadi, jangan kita pandang senggorong lah. Jangan pandang serong kepada orang yang buka puasa. Kerana mereka melakukan kerja. Ha, Okey? Ha, mungkin dia cukup enam syarat ini. Tapi, kena tengok betul-betul lah. Eh? Ha. Maka, bila cukup enam syarat ini, haruslah ia buka puasa. Bolehlah dia buka puasa. Sama ada pekerjaan itu bagi dirinya. Sebab ada kerja itu kerja dia sendiri. Contohnya, Padi tadi, dia punya sendiri padi tadi. Bendang itu kepunyaan dia. Dan dia bekerja untuk dirinya sendiri. Atau bagi orang lainnya. Ataupun kerja tadi, dia kerja dengan orang. Dia kerja buat rumah batu, kerja dengan orang. Dan dia perlu siapkan bangunan itu pada siang hari, malam tak boleh. Kena siap dengan segera. Ataupun boleh buat malam tapi kalau kerja malam tak cukup tak cukup waktu seperti yang disebut tadi kalau dia buat malam tak cukup waktu waktu untuk siapkan pada tempoh yang dikenaki maka terpaksa dia kerja siap jadi dia kerja dengan orang ha jadi sama ada kerja sendiri ataupun kerja dengan orang maka bolehlah dia buka puasa dalam 6 situasi ni bila 6 bukan 6 situasi bila cukup 6 syarat ini Ha? syarat enam. Tetapi wajib ia qada apabila selesai kerjanya. Walaupun dia boleh buka buka puasa, dia boleh buka puasa dengan enam syarat tadi, tetapi bila dah selesai daripada dia uh, kerja tadi, uh, wajiblah dia qada puasanya tadi. Contohnya dah masuk bulan Syawal, siaplah projek itu. Dah masuk bulan Syawal, habislah uh, Orang kata tuai padi tadi dan sebagainya. Tanam padi dan sebagainya. Dah habis. Maka selesai dah semua kerjanya tadi. Maka hari yang dia tinggal tadi wajib dia qadar. Bukan kata bila ti boleh tinggal tu tak kena qadar. Wajib dia dia qadar. Ha, jadi wallahu alam, wallahu alam dalam kitab ni lah habislah tamatlah kitab uh, puasa uh, dalam hidayatul sibyan. Habis eh insyaallah. Jadi, kalau tuan-tuan ada soalan dan sebagainya nak tanya, boleh ditulis di bahagian ataupun ruang komen ni. InsyaAllah, saya akan cuba jawab apa yang saya boleh jawab lah. Kalau tak boleh jawab, saya tanya orang lain. InsyaAllah. Kemudian, ada masa sikit lagi, berbaki sikit lagi. Saya rasa eloklah kita cerita sedikit perkara-perkara yang berkaitan dengan sunat yang kita sunat lakukan ketika bulan uh, ketika kita berpuasa. Okey, sambungan daripada perkara ini. Uh, saya pilih untuk kita baca ni uh, kitab Sulam Musibian, Sulam Musibian. Uh, kerana dia Sulam Musibian ni lebih kurang uh, dengan Hidayatu Sibian cuma diperpanjangkan apa yang ada dalam Sulam Musibian tu di lebarkan huraiannya. Baik, insya uh, insyaAllah kita tengok uh, kalau siapa yang ada kitab tu, Sulaiman Musabian, boleh buka pada kosak 403. Ha? Kosak 403. Fi faslun fi mustahabati sawmi. Fasal pada menyatakan sunat yang dikerjakan dia di dalam puasa. Sebelum saya baca ni Ada soalan. Bagaimana jika exam pada bulan puasa di negara yang ada musim panas? Adakah ia termasuk juga? Ya. Yeah. Boleh termasuk dalam kategori ini. Ha? Boleh termasuk dalam kategori ini. Kenapa? Pertama, exam tu tadi uh, cukup tak nak syarat. Okay, kita kita tengok balik. Eh? Pertama, syarat yang pertama tak boleh dilewatkan sampai bulan syawal. Exam kita boleh tangguh ke tak? Tak boleh. Yang kedua, kerja tu tidak dapat Lakukan pada waktu malam. Exam tu boleh kita minta dia buat waktu malam. Exam tu telah ditentukan oleh universiti. Universiti tentukan. Kalau kita minta waktu malam, soalan bocor lah kita, kita dah tahu. Kan? Ha, boleh. Yang ketiga, bahawa masyarakat itu sebagai masyarakat yang tidak tanggung pada adat. Letih sangat. Musim panas di negara Arab. Mungkin panas betul kot, saya tak pernah duduk di negara Arab tak tahu uh, suasana macam mana panasnya. Jadi kalau panas masyakah tu susah. Tak dapat ditanggung. Mungkin okay, panas dan terlampau penat sangat. Kan? Boleh. Yang keempat, berniat akan puasa pada malam. Malam tu dia kena niat puasa dulu. Kemudian bila dah masuk puasa, penat sangat, letih apa semua, dah tak larat. Barulah dia boleh buka puasa. Ha, kemudian yang kelima, berniat tarakhus. Masa dia buka tu niat ruhsah. Dan yang keenam, bukan dia sengaja buat benda itu tadi untuk mengelakkan daripada puasa. Jadi bukan sengaja kita lah, exam itu dah ditentukan. Jadi cukup enam syarat. Sebab so, itu ada dalam kitab Fikul Ibadah Alal Mazahibil Arba'ah Karangan uh, Dr. Qal'ah Ahji. Uh, disebut dalam tu Termasuk dalam kategori yang boleh buka puasa ni Ialah exam di musim uh, panas lah, uh, Di musim cuaca panas macam ni Ha, jadi kita mungkin terfikir eh azam takkan nak buka puasa kan ha, tapi kalau cukup enam syarat boleh dibenarkan ha, buka puasa okey insyaallah jadi malam ni kita akan sambung sikit lagi lebih kurang dalam uh, 20 minit lagi insyaallah uh, fasal pada menyatakan uh, sunat yang dikerjakan dalam dalam puasa perkara yang kita sunat lakukan ketika kita sedang puasa Maka sunat makan sahur bagi orang yang hendak puasa. Bagi kita yang nak puasa, antara benda sunat kita lakukan ialah makan sahur. Makan sahur ni tujuannya pertama untuk kuatkan tubuh badan kita. Untuk kita boleh berpuasa pada besok. Dan yang kedua untuk menyalahi ataupun tak sama puasa kita dengan puasa orang Yahudi dan Nasrani. Orang Yahudi dan Nasrani puasa mereka ni tidak ada sahur. Jadi Nabi SAW memang tak nak kita tigu orang Yahudi dan orang Nasrani dalam ibadat kita. Maka antaranya disuruh kita bersahur. Tersaharu walau bijur atima'in. Bersahulah walau dengan seteguh air sekalipun. Supaya apa? Supaya beza puasa kita dengan puasa orang Yahudi. Ini jati diri. Nabi SAW nak tanam pada kita tentang jati diri. Supaya kita orang Islam ni Ada jati diri kita sendiri Ada identiti kita sendiri Dan masuk waktu sunat makan sahur itu Lebih sedikit daripada setengah malam Jadi waktu makan sahur ni Dia masuk bila? Masuk lepas tengah malam Tengah malam ni bila? Pukul 12 Bukan pukul 12 Malam kita katalah Maghrib masuk pukul 7 kita kata Dan subuh Masuk pukul 6. Itu kita ambil. Jadi berapa? 7 sampai 6 tu. 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lebih kurang 11 jam. Maka 11 jam bagi 2 bermakna 5 jam setengah. Jadi kita kira lah 5 jam setengah. Daripada pukul 7 Maghrib. Lepas 8, 9, 10, 11, 12 12, 5 jam 12.30 Barulah Lepas 12.30 itu Barulah dikatakan Setengah malam ha, Itu maksudnya lepas tengah malam Setengah malam Bukan lepas pukul 12 .00. Jadi kalau lah Maghrib itu 7.30 Subuh itu 6 lebih Akhirnya baliklah Bilakah masuk waktu sahur jadi kalau kita bersahur sebelum daripada setengah malam, maknanya belum daripada masuk tengah separuh malam, tak masuk lagi, kita sahur kata pukul 10 dah setahu, sahur dah. Ha, sebelah, kita pergi ke kedai mamak, kita makan dah. Ha, ini sahur kata dah. Lepas tu kita balik tidur, tak bangun-bangun dah. Kita tak dapat pahala sahur, pasal belum lagi masuk waktunya. Ha, okay. Ya pukul 10 tu bukan sahur, itu mori. Haa law ablai panggil Mori. Baik tuan-tuan semua, masuk waktu untuk bersahur itu selepas tengah malam. Hasil uh, hasil sunat dan hasil sunat makan sahur itu dengan makan atau minum, sama ada banyak atau sedikit. Dapatlah pahala sunat bersahur tadi sama ada. Sama ada makan banyak atau makan sedikit. Daya afdalnya kita bersahur dengan dengan kurma. Kan ada hadis Nabi SAW. Ni'ma suhuri at-tamru. Sebaik-baik sahur itu ialah tamar. Ha, Okey, Sebaik-baik sahur itu adalah tamar. Dan sunat ditakhirkan makan sahur selama tiada jatuh waktu syak terbit fajar. Okey. Ha, ni ada soalan. Saya jawab dulu soalan sekejap. Eh. Takut uh, dia naik ke atas. Lupa pula. Sahur tu sunat pada puasa wajib saja ke? Contoh puasa Ramadan, puasa Qadha, puasa Kafarah. Kalau puasa sunat, sahur pun hukumnya sunat juga ke? Ya, semua puasa sunat bersahur. Sama ada puasa tu puasa wajib atau puasa sunat. Semuanya sunat bersahur belakang. Tak, dia tak kira. Sebab tu dia kata dia tak sebut di sini. Yang penting kalau kita nak berpuasa, sunat kita bersahur. Tak kisahlah puasa fardu atau puasa sunat. Okay, baik, kita sambung balik Dan sunat ditakhirkan Makan sahur Selama tiada jatuh waktu syak Terbit fajar Tuan-tuan, masalah Mentakhirkan, melewat sahur ni Kadang-kadang banyak jugalah Jemaah kita ni keliru ha? Mungkin keliru tu ataupun mungkin Dia dengar daripada penyam, Disampaikan ataupun Ditulis ataupun tersilap Baca ke sebagainya Wallahu a'lam. Yang dikatakan sunat ataupun melewatkan sunat melewatkan makan sahur ini maksudnya bukan lewat-lewat tu lewat sampai lewat kita minum air guk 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 habis makan minum air guk, -guk letak je cawan Allahu akbar Allahu akbar azan subuh bukan macam tu tuan-tuan semua itu silap kalau macam tu puasa kita dalam bahaya sebab kita tu dalam rosuah dah dekat-dekat nak masuk subuh tu tak sebab subuh ni kadang-kadang dah masuk tapi bila tak azan lagi jadi yang dimaksudkan lewat makan sahur di sini kalau kita boleh usahakan yang dikatakan sunat melewatkan sahur ni iaitu lewat tu sampai hak mana saya tak nafikan boleh kita makan sahur sampai ke subuh itu bab lain tetapi bab sunat melewatkan sahur itu maksudnya lewat sampai ke tahap mana Itu tahap yang dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sahabat Nabi kata kami bersahur dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam kemudian ada orang tanya berapa lama antara sahur tamat sahur dengan sembahyang subuh lalu sahabat Nabi ini jawab qadru khamsina ayah kadar 50 ayat Quran jadi kalau kita ambil Quran dan kita baca 50 ayat Quran. Agak-agak berapa lama kita boleh habis. Jadi ulama' kata lebih kurang 10 atau 15 minit. Maka Nabi buat sebelum masuk subuh Nabi berhenti makan sahur. Iaitu kadar 50 ayat itu lebih kurang 10 atau 15 minit. Itulah yang dibuat oleh Rasulullah SAW. Jadi kalau kita nak dapat fadilat melewatkan sahur tu, lewat tu tahap tu lah. Kita habis makan, ada lagi masa nak masuk subuh lebih kurang 15 minit atau 10 minit macam tu. Tetapi kalau kita bangun lewat daripada dah bangun subuh apa bangun nak bersahur tu dah lewat. Masa ada 10 minit lagi. Bukan bermakna kita dah tak boleh makan. Makan tu boleh lagi kerana kita dah tersalah bangun ataupun terlewat bangun dan sebagainya. Cuma maksud saya yang dikatakan lewat bersahur itu sunat tu lewat tu bila ke tahapnya? Ha, maknanya tahapnya jangan sampai kepada kita masuk puasa kita dalam keadaan lewat sangat uh, sahur tu tadi. Ha? Mungkin puasa kita tu dalam dalam uh, dia panggil. dalam keraguan sah atau tidak. Karena mungkin kita minum air tadi dalam keadaan dah masuk waktu subuh. Ha. Okay. Jangan silap faham lah. Oleh itu, kerana itulah masyarakat Melayu kita ni ada yang dipanggil sebagai imsak. Imsak tu maksud dia menahan diri daripada makan. Bukan wajib. Itu sunat berhenti setakat itu. Jadi biasanya waktu imsak 10 subuh tu 10 minit. Sunat berhenti tahap itu. Kenapa? Kerana itulah yang dibuat oleh Nabi SAW. Baik habis. Dan sunat segera berbuka puasa apabila yakin jatuh matahari. Kalau kita dah yakin jatuh matahari, sunat bersegera buka puasa. Maka tiada sunat segera berbuka puasa dengan zon jatuh matahari. Kita zon. Zon ni sangkaan saja jatuh matahari. Kalau kita rasa sangka, eh dah jatuh ke? Jatuh ke dah? Aku rasa dah jatuh. Sangka berat dia jatuh. Itu tak boleh buka puasa lagi. Dan harus berbuka puasa dengan zon jatuh matahari. Ha? Ha. Jadi, uh, harus boleh buka puasa dengan zon jatuh matahari. Tetapi tak sunat segera. Faham tak ayat tu? Kita sunat segera buka puasa bila yakin masuk matahari. Yakin ni macam mana? Yakin ni antara cara yakin kita tengok matahari terbenam. Kita nampak matahari terbenam, hilang matahari sebiji tu hilang. Kita yakin nampak dengan mata. Pada waktu itu sunat kita segera makan. Ambil makan dan segera makan. Tetapi kalau kita zon, kita tak nampak matahari, cuma kita zon agak-agak dah terbenam matahari ni, tengok dah gelap semua ni. Itu zon dia panggil syak aya berat. Pada waktu itu tidak sunat kita segera buka puasa. Tetapi harus kita buka puasa dengan sol. Mana boleh kita buka puasa. Tetapi tidak sunat segera buka puasa. Mana kita tunggu sikit lagi pun tak ada masalah. Ha, itu maksudnya. Ha, kena faham dia punya situasi. Baik. Sekarang ni radio yang kita ada, televisyen kita ada ni masuk dalam kategori zon ke yakin? Adakah dengar radio Allahu Akbar, Allahu Akbar, sunat kita segera buka puasa terus? ataupun dia masuk dalam kategori zon kita tunggu dulu. Ha, itu persoalan dia. Jadi kalau dengar radio ini, dan radio ini hampir keseluruhan kita kata kalau Selangor, kawasan dia ada dua kawasan, ada kawasan Gombak apa semua ini sebelah sini, hampir keseluruhan waktunya tepat. Dan dia berdasarkan kiraan uh, ilmu falak. Dan dia masuk dalam kategori dah yakin Ha, kita yakin masuk dalam kategori yakin ha, jadi pada waktu itu bila dengar azan Allahu akbar Allahu akbar sunat terus kita buka puasa yang kita kata tak sunat lagi ni masa kita bukan yakin kita zon tunggu sikit lagi dah kerana radio televisyen tu dah masuk dalam kategori yang yakin tadi Okey, selesai masalah ni. Kemudian yang seterusnya, Masalah yang seterusnya iaitu haram puasa wasal atas sekalian umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iaitu menghubung antara dua hari puasa seperti puasa dua hari berturut-turut tiada makan, tiada minum pada malam antara dua hari itu. Kita umat Nabi Muhammad haram puasa wisal, puasa sambung. Apa nak puasa wisal? Kita puasa dua hari tapi malam tu kita tak makan, tak apa, tak minum apa semua. Bersambung siang malam siang. Apatah lagi lebih pada tu siang malam siang malam siang malam tu lagi haram. Jadi puasa sambung wisal siang malam malam pun puasa juga tak makan apa semua. Lepas tu mal, siang uh, siang besok makan lagi. Eh? Ha. Jadi uh, uh, apa apa S siang puasa malam pun puasa siang besok puasa lagi ha, macam tu. Ha. Jadi apa jadi itu dia panggil puasa wisol. Hukum puasa wisol macam tu, hukumnya haram. Kalau puasa tiap-tiap hari, itu tak haram. Cuma ada tafsilah dia. Ya haramnya puasa wisol. Wisol tu maknanya tak buka puasa langsung lah. Tak boleh tu semua. Kita umat Nabi Muhammad tak boleh puasa wisol. Kita umat. Tetapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tiada haram puasa wisol. Kali itu pernah berlaku pada Nabi SAW Lalu orang tanya Nabi SAW Kenapa puasa bersambung-sambung Dia kata, Nabi kata tak apa Kerana sesungguhnya aku pada waktu malam Allah, Tuhanku memberi makan dan memberi minum padaku ha, Jadi tuan-tuan semua Nabi lain tuan-tuan semua Allah Ta'ala hantar kenyang itu kepada Nabi SAW pada waktu malam dan pada waktu malam ketika patutnya orang makan dan sebagainya tetapi Allah Taala hantar rasa kenyang rasa hilang dahaga kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam adapun kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam haram puasa wisal takut-takut ada orang yang terlebih rajin ataupun orang yang mengajar ilmu-ilmu yang sesat yang mengajar kata boleh puasa wisal afdal puasa wisal dapat pahala puasa wisal dan sebagainya itu maksudnya jadi kalau macam tu tak boleh haram dan sunat selepas berbuka puasa berdoa Allahummalaka sumtu wabikaa wallahummalaka sumtu wa'ala rizqika aftartu ataupun yang kita biasa baca Allahummalaka sumtu wabikaa amantu wa'ala rizqika aftartu birahmatika ya arhamar rahimin sunat kita baca doa ini selepas berbuka puasa. Ini ada sebut kebanyakan kitab-kitab fiqh mazhab Syafi'i. Baca doa ini lepas buka puasa. Bukan baca sebelum buka puasa. Ya banyak kita amalkan hari ini kita buka nak buka puasa azan Allahu akbar Allahu akbar kita pun ambil kurma Allahumma lakasumtu wabika bika amantu wa ala rizq abtar tu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Mau kita makan. Tetapi ada sebut dalam kitab-kitab mazhab Syafi'i bukan macam tu. Ya sebenarnya bila azan Allahu akbar Allahu akbar, ambil kumbo, bismillahirrahmanirrahim, makan dulu. Lepas makan ataupun bismillahirrahmanirrahim, Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzaban nar. Lepas makan Barulah baca doa Allahumma lakasumtu wabika amantu wa ala bi rahmatika ya arhamar rahimin. Itu yang disebut. Tetapi dalam masalah ini saya suka sebutlah. Walaupun begitu apa yang kita amalkan dah hari ini baca sebelum buka puasa itu tidaklah menjadi satu kesalahan. Ha? tidak jadi satu kesalahan. Cuma yang disebut dalam kitab-kitab fiqh dibaca Sebe selepas buka puasa Tetapi dalam kitab Contohnya kitab Bushra Al-Karim Bushra Al-Karim Syarah Muqaddimahadramiyah ha, Dalam kitab Bushra Al-Karim disebut Boleh baca sebelum pun boleh Selepas pun boleh Jadi masalah ni ada keringan lah, lah Sikit, jadi maknanya Kalau ada orang yang baca sebelum pun Yang kita dah amalkan sebelum ni pun Tidak menjadi satu isu besar lah Cuma kalau ada orang kata tak boleh Baca, mesti baca lepas buka puasa. Maka kita telah faham bahawa saya memang betul yang disebut kebanyakan kitab Pekah Mazhab Syafi'i bacanya selepas buka puasa. Tetapi ada juga pendapat yang mengatakan boleh baca sebelum daripada buka puasa. Antaranya yang disebut di dalam kitab Bushra Al-Karim. Eh? Syarah Muqaddimah Al-Hadramiyah. Baik. Dan sunat mandi junub bagi mereka yang berjunub selepas semayang fardu isyak itu, sunat mandi sebelum fajar. Siapa yang berjunub lepas semayang isyak, maksudnya dia bersama dengan isteri dia lepas semayang isyak. Jadi, ya jenis macam ni ni dia mandi sunatnya selepas daripada mandi sunat dia mandi sebelum daripada fajar, mana sebelum masuk subuh. Berjunub selepas isyak sunat mandi sebelum sebelum subuh. Okey. Ada pun mereka yang berjunub sebelum semaya fardu isyak. Orang yang berjunub sebelum semaya fardu isyak. Maksudnya, lepas pada maghrib, dia tak semaya isyak lagi. Dia pun berhubung dengan, uh, melakukan hubungan kelamin dengan isteri dia. Kemudian, belum semaya isyak lagi. Orang yang macam ni macam mana? wajib baginya mandi sebelum fajar. Kenapa wajib mandi sebelum fajar? Kerana kalau dia tak mandi sebelum fajar, macam mana dia nak semai syak? Kenapa? Kerana dia ada hutang satu lagi syak. Orang yang berjunub sebelum isyak, Wajib dia mandi junub sebelum fajar, sebelum subuh. Orang yang berjunub selepas daripada semayah isyak, sunat dia mandi sebelum subuh. Kalau dia nak mandi selepas subuh pun tak apa. Boleh. Tak ada masalah. Tapi mandi selepas habis subuh itu lagi haram Kenapa? apa? Kerana dia tak sempat subuh. Ha? ha? Jadi yang sunat mandi sebelum subuh itu bagi orang yang berjunub selepas isyak, bagi orang yang berjunub sebelum isyak itu antara maghrib ke isyak dia nak sembahyang dia lepas sembahyang maghrib sebelum sembahyang isyak maka orang ini wajib mandi wajib sebelum daripada fajar dan demikian lagi perempuan yang putus darah haid atau nifas pada malam itu maka wajib mandinya sebelum fajar orang yang putus darah haid malam ha? malam tu dia putus darah haid ni penting Orang semua kena tahu dia datang haid tujuh hari. Hari ke tujuh, malam, maghrib, masih ada haid lagi. Dia pun bangun nak bersahur, pukul empat pagi, nak masak sahur apa semua. Dia tengok darah haidnya dah kering. Bila darah haidnya dah kering, maka janganlah dia lewat nak masak, nak apa, nak masak sahur, nak apa lagi, nak itu, nak masak tom yam, lah, paprik dan sebagainya. Itu makan masa. Jadi yang penting sekarang ni apa dia buat? Yang penting sekarang ni dia pergi mandi dulu. Dia mandi dulu, lepas pada dia mandi, apa dia kena buat? Dia kena sembahyang Isyak. Sebab apa? Sebab waktu sekarang ni waktu Isyak. Dia dah bersih daripada hadas. Dan juga satu lagi dia kena sembahyang. Sembahyang apa? Tentu semua, sembahyang Maghrib. Sebab apa? Sebab subuh eh, sebab Isyak dengan Maghrib tu boleh dijamakkan. Jadi bila dia bersih dalam waktu Isyak, wajiblah dia mandi dan semayang isyak. Dan juga dia kena qadar semayang maghrib yang sebelum daripada itu kerana isyak, dan maghrib boleh dijamakkan. Ini penting. Dah tahu. Ha? Kemudian selepas pada itu, barulah dia tumpu nak makan sahur ke nak apa ke. Dah selesai hutang dia dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Suami pun kena fahamlah masalah ni. Kalau isteri tak masak elok-elok hari -elok tu, masak telur dadah apa, fahamlah dia ada perkara yang perlu diselesaikan dahulu yang lebih utama lagi iaitu hutang dia dengan Allah Subhanahu taala. Kalau sampai dia duduk masak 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 apa semua, dia pun makanlah sahur. Bila dah makan sahur, masuk bilik air nak mandi, tengah mandi tu masuk subuh. Bermakna dia ada dua hutang dengan Allah taala dan berdosa pula tu. Hutang dan berdosa. Kenapa berdosa? Kerana dia tak semayang isyak dalam keadaan semasa isyak waktu isyak tadi, dia dah suci. Dia dah suci daripada haid dan nifat daripada haid pada waktu syak tapi dia tak semayang syak. Meninggalkan semayang satu waktu dosa yang teramat besar. Apatah lagi melakukan dosa itu dalam bulan Ramadan. Kerana ulama kita menyebutkan dosa itu akan menjadi besar antaranya sebab dilakukan di tempat yang mulia dan di dalam waktu yang mulia. Dengan makna kalau dosa dilakukan di dalam bulan Ramadan, lebih besar lagi daripada dosa dilakukan di lain pada bulan Ramadan. Dosa dilakukan di tanah haram, tanah suci Mekah. Lebih besar lagi pada dosa yang dilakukan di tempat yang lain. Kerana tanah suci Mekah adalah tempat yang mulia. Jadi sebagai itu juga. Kalau kita lakukan dosa itu di dalam bulan Ramadan. Kata ulama dosa itu menjadi besar. Jadi kena ambil perhatian pada muslimah ambil betul-betul perhatian ini dan suami yang mendengar khususnya kena sampaikan ini kepada isteri kita supaya faham jangan bangun pada waktu subuh Dah cek darah kering tiba-tiba lengah-lengahkan waktu nak mandi bila lengah-lengahkan waktu mandi maka inilah jadi risikonya ada tinggal semayang dan sebagainya jadi semayang tu lebih besar lagi daripada puasa baik jadi kalau putus hit tadi berhenti darah hit lagi head tadi pada waktu malam maka wajib mandinya sebelum fajar kerana wajib atas kedua-duanya sembahyang fardu isya dan maghrib wajib kedua-duanya itu sembahyang fardu isya dan juga sembahyang fardu maghrib okey orang yang putus darah haid dan nifas kedua-duanya tadi itu orang yang berhenti darah haid dan nifas wajib sembahyang maghrib dan juga sembahyang isya begitulah tuan-tuan semua saya keluar sikit Begitulah juga dalam hari-hari yang selain daripada bulan puasa pun. Kalau seorang tu seorang perempuan tadi dia berhenti darah haidnya dalam waktu asar. Dalam waktu asar dia cek dah berhenti darah haidnya dah kering lalu dia pun mandi. Mandi dan qada dan semayang asar dan dia kena qada zuhur yang sebelumnya. Kenapa? Kerana asar dan zuhur itu boleh dijamakkan ketika musafir. Lalu pada waktu itu ketika itu dia kena Semayang dua-dua. Sama juga dalam isu ni tadi. Dalam kes maghrib InsyaAllah pun sama. Kes zuhur dengan asar pun sama. Baik. Uh, saya ingat tentu semua uh, untuk malam ni setakat itu dahulu insyaAllah mungkin malam besok saya sambung sikit lagi lah dalam kitab Sulam Musibiyah ni uh, yang membincangkan tentang perkara yang berkaitan dengan sunat-sunat uh, puasa dan kafarah puasa Jadi siapa yang ada Sulah musibiyat uh, Boleh tengoklah eh, besok InsyaAllah kita sambung sampai habis Buat puasa sampai uh, Sampai uh, Tengoklah kat mana nanti uh, InsyaAllah Baik uh, ada soalan Tonton semua TV azan awal Masjid azan lambat Bagaimana Sebenarnya buka puasa ni bukan berdasarkan kepada azan. Buka puasa berdasarkan kepada masuk waktu. Jadi sebab itu bagi kita kena tengok waktu itu dah masuk atau tidak untuk buka puasa. Tetapi kalau berlaku kesilapan, contohnya TV azan awal, masjid azan lambat. TV betul. Ah TV betul, masjid azan lambat azan itu menandakan masuk waktu semayang saja. Jadi untuk kita buka puasa itu tidak masalah. Sebab buka puasa itu dengan tempat nama matahari. Bukannya dengan azan. Kalau tak ada azan pun boleh buka puasa. Jadi saya lanjutkan sikit perbahasan. Sekiranya dia buka puasa. Contohnya dia buka puasa terawal. Dia dengan azan tu awal. Tapi waktu maghribnya belum masuk lagi. Tersilap Tok Bila itu silap di azah awal. Apa jadi pada puasanya? Puasanya itu tetap tidak sah. Ha? La ibrata bizzannil bayin khat'uhu. Keedah dalam fiqah. Tidak ada. Uh, tidak dikira. La ibrata tidak dikira. Bizzannil bayin dengan zon yang jelas, yang terang. Khat'uhu salahnya. Jadi kita lepas kita buka puasa. Kita pun dengar azan satu lagi. Allahu Akbar. Eh, tadi azan tadi macam mana? Kita pun cek balik. Rupanya azan tadi salah. Salah waktu. Jadi puasa kita pada hari itu dikira batal. Tapi kita tidak berdosa lah. Cuma puasa pada siang tadi eh, tidak sah. Sebab apa? Sebab tersalah waktu berbuka puasa. Kalau tersalah waktu buka puasa terlewat, itu tak ada masalah. Okey, soalan seterusnya sedekah untuk berbuka. Tapi dimakan lepas sembahyang maghrib dapat pahala untuk berbuka ke ke ustaz? Ya. Yeah. Kerana pahala dapat itu untuk mengenyangkan orang yang berbuka puasa. Walau memakan selepas pada maghrib ke lepas pada isyak ke, tak kisah. Makanan yang kita bagi untuk mengenyangkan orang yang berbuka puasa. Itu dikira membuka menjamu orang buka puasa. Contoh. Kita bagi nasi bungkus dalam polistring. Pada seorang tiap-tiap orang bagi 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 bagi. Bila azan maghrib Allahu akbar Allahu akbar. Orang tadi dia makan kurma bukan kurma yang kita bagi, orang lain bagi. Nasi yang kita bagi tadi dia dia balik ke rumah, dia makan lepas isyak ataupun dia bakal lepas murika tapi dia masih uh, dia masih kelaparan lagi kan lapar puasa lagi uh, Waalaikumsalam salam uh, syek kabir malik huh? uh, alhamdulillah okey baik dia masih lapar lagi lapar puasa tadi jadi dia makan nasi kita yang kita bagi sebelum maghrib tadi untuk kenyangkan dia daripada puasa dia siang hari tadi itu pun kira masih dapat pahala menjamu orang yang berbuka puasa jadi pahala menjamu orang buka puasa dapat dengan tujuan untuk mengenyangkan orang yang kelaparan hasil daripada puasa. Dia makan bila tu tak kisah. Okey, ha jadi uh, tak ada masalah. Sebab ramai orang silap macam uh, faham bab ni saya percaya, saya biasa dengar juga. Ada uh, orang kata kita jamu makan sedap-sedap tak dapat pahala buka puasa sebenarnya. Yang dapat pahala buka puasa tu ialah orang yang bagi kurma tu. Hak mula-mula buka puasa tu. Ha, sebenarnya tu ke pemahaman yang salah. Ha, jadi kita dapat pahala buka puasa selagi mana makanan yang kita bagi tu untuk mengenyangkan orang yang berbuka puasa. Dia makan bila itu terpulang lah. Ha? Ha, itu terpulang. Okay. Ha. Baik. Uh, kiranya Bilal yang azan awal tadi macam mana tu? Uh, Bilal yang azan awal tadi tu Ya, kita buang dia lah <laughs> ha, Potong gaji dia ha, okay. Jadi dia dia azan tadi tersilap Oleh kerana dia azan tu tersilap Tidaklah berdosa ha, okay. Dosa tu tidaklah Tapi kalau dia sengaja azan awal tu Itu berdosa lah Dia pun tersilap juga ha, ha. Jadi oleh kerana dia tersilap juga Tidaklah dikira sebagai berdosa Cuma puasa tak sah lah. Sebab kaedah kita tadi kan. Sebab mana-mana ibadat tuan-tuan semua, dia kena ada dua. dua, dua. Okay? Betul pada realiti dan betul pada etikot kita. Jadi walaupun benda itu betul pada uh, etikot kita, kepercayaan kita benda itu dah masuk, tapi pada realiti, wakilnya, realitinya tak betul. Tak sah juga. Semayang subuh, kita semayang Kita rasa dah masuk waktu subuh, kita semayang Tiba-tiba subuh tu ti tak masuk lagi Semayang kita tak sah ha, Tetapi dalam bahagian amal amalat Tak ada kisah, yang penting Betul dengan realiti Walaupun pada ke, ee, kepercayaan kita tak betul ha, Satu je syarat dalam bahagian amal amalat Contoh Kita curi motor ayah kita pergi Bawa pergi ke Thailand Kita duduk kat Thailand Kita jual motor tu di, di Thailand pada hari kita jual tu, ayah kita dah mati dua hari dah. Kita pun jual. Masa kita jual tu, kita anggap jualan kita ni, kita jual barang curi. Curi daripada ayah kita. Kan? Jadi anggapan kita berdosa. Tapi adakah dia berdosa di sisi Allah Ta'ala? Tak berdosa. Pasal apa? Ayah dia dah mati dua hari, mutu tu dah jadi pusaka dan milik dia. Mutu tu dah jadi milik dia dah pada waktu dia jual tu. Tapi pada anggapan dia waktu tu dia tak tahu ayah dia mati dia tak tahu jadi dia anggap motor tu dijual secara curi jadi jual curi ni benda haram lah tetapi hakikatnya dia tak berdosa itu bab muamalah sebab apa sebab memang motor tu dia, dia milik dia dah harta pusaka jadi dia anak jadi dia salah seorang yang layak dapat pusaka tapi dalam bab ibadat dia kena dua betul pada keyakinan kita dan betul pada realiti Keyakinan kita, kita rasa betul dah. Tapi realiti tak betul. Tak sah juga. Ha, itu. Baik, seterusnya. Pernah terjadi di masjid, dan TV semua dah azan. Tapi nampak jelas depan mata, matahari tak terbenam lagi. Kita patut tunggu sampai matahari dah terbenam ke. Tapi tengok satu masjid, dah buka puasa dah. Ya. Yeah. Uh, kalau kita, katalah kita, buka puasa tepi laut. Ah, ha, kan? Mungkin berkelah di PD ke apa. bulan pula Ramadhan ni. Apabila kita buka puasa tepi laut, biasanya kita nampak matahari Tengah -tengah kita Tengah-tengah kita tengok matahari itu, matahari itu baru masuk separuh baru. Kan? Kalau bulat, kalau bulat macam ni ni kan, dia baru masuk separuh macam ni. Ada lagi Tak habis lagi dia masuk ni Tiba-tiba surau dahazan Allahu Akbar Allahu Akbar TV dahazan Apa jadi kat kita? Kita yang nampak matahari belum terbenam Tidak boleh buka puasa Sebab apa? Sebab pada pandangan kita Pada uh, diri kita Waktu maghrib belum masuk lagi Maghrib masuk bila? Maghrib masuk bila terbenam matahari. Buka puasa pun sama. Summa atim ilal lail. Kemudian kamu sempurnakanlah puasa itu sampai ke malam. Malam tu bila? Terbenam matahari. Kita tak boleh buka puasa. Orang yang tak nampak matahari, dia duduk kat, macam contoh kita, saya duduk di Selayang ni, kita tak nampak matahari. Laut. Uh, tak ada. Kan? Uh, kalau kita, di, sini pun terlindung dengan bukit dan sebagainya. Kita dengar radio dan sebagainya, kita dah boleh baka, kita dah boleh buka puasa. Sebab itulah istihad, atau, istihad bukan istihad zon kita, sangka berat kita yang bawa kepada yakin. Ha? ha? Jadi itu boleh buka, tapi orang yang nampak matahari kita tak boleh. Sebab itu ada fatwa yang dikeluarkan orang yang duduk di Burj Khalifah di Dubai. Burj Khalifah dia bangunan dia tinggi berapa ratus tingkat tak tahu. Siapa yang duduk di tingkat atas Yang atas berapa ratus ke atas Waktu buka puasa dia Lebih lewat sedikit daripada orang yang duduk di bawah Sebab apa? Sebab orang yang duduk di atas Bila duduk di atas Matahari tu Pada pandangan dia Masih belum terbenam lagi Kan pada pasir ni dia senang saja nampak Kan Jadi matahari belum terbenam lagi pada diri dia Pasal dia duduk di atas Orang di bawah Pasal dia duduk di bawah, bumi tu mendata je. Ya? Dia matahari dah terbenam bagi diri dia. Dia dah boleh buka puasa. Jadi orang atas tak boleh buka puasa lagi. Ha, sebab itu ha, jadi dia waktu dia berbeza antara tingkat berapa saya tengok eh? 150 ke atas ke gitulah dengan bawah. Ha, tu. Tapi tak susah sebenarnya. Ha, kalau macam tu dekat nak buka puasa, tekan lift turun bawah kan. Cepat sikit buka puasa. Kalau dulu dia tak lambatlah buka puasa. Okey, ha, insya-Allah. Kemudian maka sama konsepnya seperti sahur. Kanusa. Ya, konsepnya sama. Sahur. Dia bangun-bangun dia ingat masih ada subuh lagi. Tiba-tiba dia makan. Rupa Rupanya dah masuk masih ada subuh. Dia bangun-bangun dia ingat sebelum subuh lagi. Dia pun makanlah. Dia dia ingat boleh makan lagi sebelum subuh. Tiba-tiba memang dia waktu dia makan tu subuh dah masuk dah. Baru dia tengok jam. Masya Allah. Maka puasanya itu tadi tidak, tidak sah. Sebab apa? Sebab keedah ibadatnya sama tadi. Mesti ada dua benda. Itu intikot kita. Ya, kepercayaan kita belum masuk subuh lagi. Tetapi realitinya dah masuk subuh. Jadi tak cukup dua syarat. Jadi mesti cukup dua syarat. Iaitu pada keyakinan kita dan juga pada realiti yang sebenar dalam masalah ibadat. Ha. Jadi, Uh, Sahu pun sama Kalau tersilap Maka tak sah Puasa tadi Walaupun puasa itu tak sah Bukan bermakna kita boleh makan siang itu Makan tak boleh Kena tangguh dulu makan ha, Kena tahan macam orang yang berpuasa Sebab wajib imsak Yang menahan diri daripada makan minum dan sebagainya Walaupun orang itu tidak berpuasa pada hari itu ha, Kenapa? Kerana menjaga Kemuliaan dan kesucian bulan Ramadan Okay? InsyaAllah Uh, okay. Ada soalan lain lagi ke? Kalau tak ada kita pun boleh tutup lah eh? Ada lagi? Uh... Okey Tidak ada lah kot ha? uh... Baik, kalau tidak ada, insyaAllah kita jumpa malam besok. InsyaAllah pada waktu yang sama, pukul 10 sampai pukul 11. InsyaAllah tuan-tuan semua sambungkan sikit lagi lah bab puasa dan tuan-tuan boleh tanya lah ada kemuskilan dan sebagainya. Boleh tanya di ruangan komen. InsyaAllah. Jadi mudah-mudahan ada manfaat sedikit daripada perkongsian kita pada malam ni. Sambil-sambil kita duduk PKP ni. Ha, jadi mudah-mudahan Allah Ta'ala beri ganjaran pahala kepada kita lah. Eh, di sisinya insyaAllah. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على شوف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنك عفو تهب العفو فاعف عنا اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان في عافية وسلامة برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.